Dalam pada itu, PKPD di asrama, kilang dan tapak binaan Central Medicare hilir Perak tamat seperti mana yang dijadualkan esok. Kenyataan Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menyebut 2,074 ujian saringan telah dilaksana Kementerian Kesihatan dengan 1,650 kes positif COVID-19 telah direkodkan. KKM juga mengesahkan penurunan kes dan kluster adalah terkawal. Selepas penilaian risiko, PKPD di lokaliti itu ditamatkan seperti dijadualkan. Sementara itu, seramai 7,052 pekerja warga asing telah menjalani ujian saringan COVID-19 semalam dan daripada jumlah itu, 49 orang disahkan positif. Secara kumulatifnya, Kementerian Sumber Manusia memaklumkan seramai 582,347 pekerja warga asing telah menjalani ujian saringan COVID-19 yang melibatkan 30,467 majikan.